Semalam saya memaklumkan tentang e bazar atau yang berkaitan dengan Ramadan ini, sama ada ianya akan diteruskan atau tidak. Jadi mesyuarat pada hari ini, ya, telah pun meneliti dan mendengar pandangan daripada pihak Kementerian Wilayah, iaitu DBKM melalui DBKL, tentang perancangan mereka untuk mewujudkan e-iftar, iaitu gerai-gerai yang dibuka berkaitan dengan penjualan kuih-kuih muih dan lauk-pauk untuk bulan Ramadan. Jadi mesyuarat hari ini telah pun memutuskan bahawa sebarang bentuk perniagaan yang berkaitan dengan bazar atau gerai Ramadan, termasuk di dalam bentuk pandu lalu ataupun drive-thru dan tempah dan ambil ataupun pack and pick, adalah tidak dibenarkan. Jadi tidak ada isu lagi yang berkaitan dengan pasar Ramadan ataupun e-iftar, walaupun tidak dibuka seperti biasa, walaupun dengan e sekalipun, tidak dibenarkan.